Hạt. Nay nay mà đây ở đây thì nhà đấy. À. Nay nó mang mình đằng mày nhà. Chưa chưa. Nó nói không quả. Dạ. Nó mang đằng mày đồng đồng với nhà. Dạ. Nè, ấp ơi nè. Kau mana yang ingat? Kita dulu kau. Ya, itu. Saya tak yakin mana yang. Kau. Bukan ni. Ya. Tangan rosak. Kita ini kita gambar. Tengah panggang eh? Tuh je. Ambil satu persatu. Dạ, đi cậu quay được chẳng? Không, cậu quay. Bảo rút phải là chụp lại. Tôi tự cơ bạc xe. Tôi tự cơ bạc xe hàm mình sẽ phải khó. Bắt tụi ta làm mình thật đi. Mà mình được nhỉ? Tức tụi ai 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 mà mình được nhỉ? Wei, Justin. Wei. Kau boleh pergi mana? Kau ikut siapa? Hah? Kalau kau ketemu sempit, saya situ. Tidak boleh dibiarkan. Tidak, tidak, tidak. Tahu, saya sudah siapkan kalau kita. Esok, jaga ya. Ini di Rehan. Ba, waterfront. Rehan. Jom gambar tapi. Kenapa? Ha, jom. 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 Sana. Kita nak jalan ke tak ni? Kita ke Zizan, dia orang ke tadi. Eh, Dan. Kenapa? Memang ada yang nukuang bawa teperan. Kenapa? Ada kami yang pakau. Hujan. Eh, ini rumah yang tak. Thank you.
Ya lai đuổi này. Dapat ngene dulu tuh. Oh, ngibisi yo. Bapak ya. Tak boleh, yo home. Jaga kita ni guys, bayar lah bayar. Saya nak bayar sebut berapa ni? Bayar je rehat, ni boleh. Muka ni. Dah dapat rezeki. Hanya lembu. Ini dah. Saya nak bayar nak berbuat dah. Bapa ingin. Kau dah bayar rezeki. Oh, blush cream. Asap menghilang. Wow, blush cream. Eh, tampak depan. Tampak. Yang merah pea. Kena yang lain. Puan mesti lah kucing jauh dan tempat lain. Eh, pasal layu. Pasal semua orang tengok. Tak ada dekat tempat lain. Ada dekat Sarawak yang pulang. Kita ada dekat Sarawak. Banyak kucing. Ni, berapa ringgit? Berapa ringgit lah pas. Tu. Yang mana? Ini baju. Wait. Empat belas. Empat belas. Nah. Nah, boleh gambar lah. Cuba, tak. Boleh gambar lah. Memanglah boleh bayar lah. Tak. Kenangan kita Lela Nana, kenangan kita ya. Wih, wih, itu. Ipin, Ipin. Siapa sedan? Musa. Ipin. Mana Ipin? Lala. Mana Upin? Upin yang tak ada. Ipin lah. Itu air. Upin ada di sana. Tapi baju dia merah. Upah dia ada ke? Oh, tu dia. Upah ada. Upah masak. Karos pun tak ada. Teman. Itu mas enggak rasa. Nak punya aku dah.
Kok pasti nyanyi kita belum macam tuh ni kan? Boleh mah? Tangkai baris panjang baris kan? Ya. Tidak panjang. Tidak. Dia macam ambil kira. Ini lama ah. Apa ya? Dia. Bapak sih tak terjang. Tumian koi 8 koi. Nanti nya. Pemain apa itu? Tumian. Tinggal lagi. Marah mah? Kalau ni kita tarik kan yang tadi tu, adik. Aku temu ni tak takut. Ibu, mana? Naik atas. Wah. Kita makan es krim gula pun. Ini agak pada yang berakhir. Di pantai. Tu ambek eh, tutup ayam. Tu ayam betul. Okay. Beli makanan. Kenapa? Mana yang kelapa juga ketang? Ada yang memang ada dek. Nanti ya. Minta ke sekarang, nanti mau tangan aku nih.